Kalau kau tiba-tiba mai hari Jumaat, tiba-tiba lah saya ada ke KL. Depa ni bagi syarahan awam dekat UPM. Oh, hari Jumaat ni. Kalau kalau tiba kalau rasa nak, saya tahu dah macam last minute, tapi kalau nak surat, kami boleh je bagi surat. Oh, kalau nak mai. Bagi juga nak. Nak kalau kalau nak. Tak apalah saya kalau nak saya sebab bagi. Kami pun tak ada detail sampai macam dengan UPM lah. Oh, punya research kami disiplin macam tu je. Oh, choose your background. Which one do you want? Tak, ini contoh kalau ni dia akan Which one do you want, Andy? Yeah, I mean the... Jadi pun macam okay. Kau nak yang ni? I got like that one. Yeah, this one? Try, try. Can you try? Boleh adik, boleh try tak satu-satu? Oh, dia kuning tu dia punya frame. Oh, ni belakang tu. Lagi... I look like a forsaken school kid. Macam... Andy suka tadi. Yang kau nak buat banyak. Tapi Andy ni dia suka yang yang mula-mula tadi tu. Yang first Yang sebab dia nak padi belakang. Oh, padi. Oh, gambar padi belakang. Gambar padi tadi. Yang ni gunung kering. Gunung kering ni betapa? Gunung ada gunung kering, ada padi benang. Cukup ah. Okay. Cantik ya. Tapi semua sawah. Boleh sawah. Boleh kecilkan gambar. Boleh kecilkan gambar orang dah. Sebab nampak macam tak logik. Tak tak siap lagi. Sabarlah, dia tengah buat kerja kan. Sebab kita bayar. Jadi saya cuba. Oh, semua ni. Okey lah. Okey lah. Cantik? Boleh? Boleh? Okey lah? Okey. Alright. Boleh lah. Kenang-kenangan. The power of green screen. Yeah. 99% CGI. We can find at home what happened really. Okay, ni pun dah cantik dah. Okay. Okay. Go, go Andy. Tak apa, kita ambil gambar je lah. Lepas tu bagilah dekat mereka. Okay. Terima kasih. Alright. Okay. Thank you very much indeed. Welcome. Very kind. Okay, come. So, untuk di bawah ni ada apa-apa soalan tak? Is there any questions pertaining to the exhibition on this level? Very good. Very okay. Okay. Sangat bagus, sangat impressive. Yeah. Okay, kita pergi atas pula. Yang tadilah, mana tadi? Oh, you want, would you like the tea? Do we have I want my yeah, let's go get some tea. Dulu ada dekat sini kedai cermin mata tapi it used to be like a souvenir shop but it has been closed now because the contract of the persons in charge is not extended. Kata ni ya ada saya nak bagi sumbangan saya ada cermin mata gift sikit. Oh, banyaknya lah. Tak, tak payah lorak-lorak. Kita kami okey je. Tak apa. Dah lambat. Servis teruk. Okay. Nadirah, Kak Ah dah bagi apa-apa tak? Okey. Take a more souvenirs for you. Okay. Oh no. Okay, let's see. That's Malaysian. Okay, this is souvenir from Mr. Buddy. Right. Okay. Here, boleh tengok makan sebut? Okay, boleh. Yeah. Okay, yeah. Kat mana ini?